Assalamualaikum dan hai. Dalam video ini saya akan share kepada anda cara jahit butang snap atau snap button langkah demi langkah guna jarum tangan. Saya nak share idea ini kerana saya sering menerima pertanyaan bagaimana cara betul atau teknik jahitan butang snap yang teguh ikatan benangnya, tidak mudah longgar atau tercabut walau ia bertahun-tahun berada di pakaian atau jahitan aksesoris anda. Masalah butang snap longgar dan tercabut sering terjadi kadang-kala pada pakaian baru anda beli atau pada pakaian lama anda, juga pada projek aksesoris anda. Anda hanya perlu buat 4 langkah ini sahaja untuk pastikan butang snap pada pakaian anda tidak longgar atau tercabut lagi. Dalam video ini anda akan belajar step by step teknik simpul benang dengan betul. Kedua, cara cucuk jarum dengan betul supaya jahitan mudah. Ketiga, cara jahit di bahagian atas kain saja, tidak perlu tembus ke bahagian bawah. Keempat, teknik simpul matikan benang. 2 kesilapan orang yang selalu buat bila jahit butang iaitu cucuk jarum dari depan, tembus ke belakang, balik lagi ke atas, benang akan mudah putus, berserabut dan jahit jadi susah. Kedua, tiada lilitan untuk teguhkan benang dan tidak dimatikan di butang. Jadi bersedia untuk mengetahui pembelajaran ini? Jom kita mulakan.
Semoga anda berjaya menjahit butang snap anda dengan betul dan teguh tanpa tercabut lagi. Jika anda ada sebarang persoalan, jangan lupa type di ruangan komen di bawah. Anda juga boleh dapatkan ebook percuma 25 idea jahitan, jahit dan jual secara percuma di ruangan link di bawah. Jika anda rasa video ini bermanfaat dan nak lagi tutorial dan tips dari saya, jangan lupa lihat video saya yang lain di atas. Terima kasih.